Okay, ada tiga jenis plant yang akan respond differently towards the photoperiodism. Okay, satu adalah kita ada short day plants, which is ataupun dikenali sebagai long night plant. Tetapi kita guna short day. Kenapa dia dipanggil short day? Sebab this plant dia akan only flower bila the only flower sekiranya siang itu lagi pendek daripada malam. Okay, itu adalah short day plants. Yang kedua kita ada long day plants. Long day plants ni pula dia prefer untuk flower kalau dia punya siang itu lagi panjang daripada malam. Okay. Yang ketiga kita ada day neutral plants. Tak kisahlah malam tu lagi panjang ke, siang tu lagi panjang ke, dia tetap akan berbunga lah. Itu adalah day neutral plants. These plants have different requirements of exposure to light and dark in order to flower, hence different photo period. Itu yang dikatakan the response of plants towards the photo period. Kalau short day dia akan prefer lagi kurang cahaya, lagi kurang bukan lagi cahaya, tempoh ada cahaya tu lagi kurang daripada tempoh yang gelap. Manakala long day plant pula dia prefer tempoh yang ada cahaya tu lagi lama lagi jauh daripada the one yang gelap, dan juga day neutral tu tak kisahlah dia tetap akan berbunga lah kalau ada perubahan pun. So, faham Sorry sebab aku setengah makan. Okay, inilah dia short day plant. Okay, requirement for the exposure to light. Kalau dia short day plants, untuk in order untuk dia expose kepada light, it should be short. Dia hanya perlu sekejap saja. Dia bukan sekejap, tetapi dia kata short duration itu, apa yang dikatakan short duration? Less than a critical dark hour. Let's say saya tak kata ini adalah critical dark hour. If let's say critical dark hour adalah 12 jam, okay, 12 jam means that gelap 12 jam. Maksudnya sekarang untuk short day plant berbunga, it should be less than 12 hour. Manakala untuk short day, of course lah short day plants pula, untuk dia exposure to the dark, it should be long lah. Okay, sebab dia hanya expose kepada cahaya tu yang durasi cahaya tu lagi sekejap. Awak faham ni je saja pun cukup. Yang ni agak confused. Yang kedua, long day plant pula, dia akan require for the light, it should be in a long duration. Kalau the duration for the dark itu the critical dark hour itu adalah 12, dia akan, it should be more than 12 hour. Dia neutral plant pula, dia akan will flower regardless the length of the period of light that is exposed. Dan if let's see dalam long day plant tadi, if dalam long day plant, if nanti kita akan tengok dalam tempoh dia memerlukan contohlah 16 jam cahaya. Kalau if tiba-tiba kita tutup plant itu dengan kain, means that dia bergelap, kita biarkan dia bergelap let's say sejam, walaupun dia tengah dalam tempoh 16 jam ini, sekiranya kita interrupt dia punya proses, apa yang berlaku, kalau dia tak interrupt dia akan berbunga. Bila kita interrupt, kita tutup dia dengan kain, now apa berlaku, dia tak expose to the light, dia tidak akan berbunga. Any interruption such as presence of light rays during dark period, ataupun yang sepatutnya ketika itu bergelap, you tembak dengan cahaya, ataupun patutnya ketika itu ada cahaya, awak tutup dengan kain, means that you prevent light from exposing to the light, dia akan disrupt the flowering of the plant. Tak boleh disrupt langsung. Dia kena ada tempoh yang dia memang perlu expose dan dia perlu gelap. Okay, itulah dia long day plant and short day plant. Dan kita akan tengok the long day and short day plant saja. Yang ni kita tak akan tengok. Okay. Macam mana boleh jadi macam tu? Itu adalah disebabkan phytochrome. You tengok Okay, itu adalah disebabkan phytochrome. Phytochrome inilah yang akan regulate the flowering. PFR ini yang akan regulate the flowering, sama ada dia promote ataupun dia akan prevent. So, you boleh tengok in inactive form, bila ada cahaya, you boleh nampak bila in the presence of daytime akan lagi banyak PFR dihasilkan. Berbanding dengan malam, bila kita malam ataupun bila kita tutup dengan kain means gelap, PFR tadi dia akan ditukar kepada PR. Dan inilah yang akan regulate, yang akan control macam mana flowering itu berlaku. So, into more detail, mari kita tengok satu dulu. Mari kita tengok short day plants. Faham? Ini slide yang paling penting. Okay, yang ni I buat for you. Alright, so tolong baca satu-satu. Untuk short day plants, okay, tak payah tengok long night ni, pening. A plant that requires a long period of darkness, basically, sekejaplah saya tukar. Apa itu short day plants? Dia adalah plant yang memerlukan require a short period of light, and nanti saya tukar, and long period of darkness. That's why disebabkan dia memerlukan short period of light, dia dipanggil short day.
Dan short day plants hanya akan flower sekiranya the day length pada waktu siang itu is less than the critical night length hours. Nanti kita akan tengok dalam certain plant, if short day plant ni, kalau contohnya adalah dalam tempoh 24 jam, dalam tempoh 24 jam kita akan buat macam ni. Dalam tempoh 24 jam, 16 jam itu bergelap. Kalau ini adalah 16 jam bergelap, maksudnya 16 tolak 24 ada 8 jam cahaya kan. Dia memerlukan short day ni, dia memerlukan sangat sikit day ini untuk dia berbunga, dan dia memerlukan malam yang lagi panjang untuk dia berbunga. Yang ini adalah perantara ataupun yang memisahkan malam dan siang ini kita panggil critical night length hours. Daripada siang masuk ke malam, border itu kita panggil critical night length hours. In this case, dia punya critical night length hours for short day plants, it should be more than the day lah. So basically the short day plant akan form flowers bila the day length is less than the critical night, bila siang itu lagi pendek daripada malam. Because kenapa? Pada ketika ini dia akan expose to the red light. Bila siang tu pendek means that plant tadi dia akan expose kepada red light lagi kurang daripada dia expose kepada far red light daripada malam. Ini adalah keywords dia. Kenapa? Kalau you tengok bila dia expose kepada red light itu lagi sekejap, in a shorter period than the dark, maksudnya in term of phytochrome, sebab kita tahu PR itu ditukar kepada PFR bila ada cahaya in the presence of red light. Bila red light itu sekejap, maksudnya sekarang PR yang ditukarkan pada PFR tadi adalah lebih sedikit. Kerana sekejap, tak banyak sangatlah PR ditukarkan kepada PFR. Disebabkan tempoh waktu siang itu di mana red light presence tadi adalah lebih pendek. You boleh tengok PFR tadi concentration dia adalah rendah, lebih rendah. Kenapa dia kena perlukan PFR ini rendah? Because PFR inhibits flowering. Kalau the concentration of PFR ini tinggi, apa berlaku? Flowering akan tak boleh nak flower. That's why dia kena PFR concentration should be low. And salah satu caranya adalah dengan cara apa? When the day length is less than the critical light. Bila siang itu lagi pendek waktunya daripada malam. Bila siang pendek, red light presence pun akan sekejap. So that kuranglah PFR dihasilkan. Bila kurang PFR dihasilkan, kuranglah inhibition on flowering, maka plant boleh flower. That's why in this case, untuk short day plants, in order to flower, it requires low level of PFR in order to flower. Kita tak boleh kata require high level of PR. PR adalah inactive form. Kita tak boleh cakap require high level of PR. Instead, kita kena refer kepada PFR. In this case, PFR dia inhibit flowering, so you kena cakap it require low level of PFR in order to flower. Jadi, shorter light periods dia akan produces less PFR, and long dark periods juga akan menukarkan lagi banyak PFR kepada PR. These two mechanism, bila kita produce less PFR pada waktu siang, dan pada waktu malam pula kita banyak pula tukar PFR kepada PR, dia akan mengurangkan the PFR levels. Bila PFR level kurang, dia akan release inhibition on flowering, plant boleh berbunga. Itulah dia. Kenapa short day plants ini memerlukan short day in order to flower? Because PFR inhibits flowering, dan kita memerlukan PFR at the low level. Dan inilah dia, as I said, in a short day plant, PFR inhibit flowering. So in order untuk flower, PFR tadi it should be in a very low form. Sebab apa? PFR tadi dia akan prevent flowering. Bila dia prevent flowering, kita tak bolehlah bagi dia tinggi sangat. That's why the concentration of PFR should be low. Macam mana, dan PR pula should be high. Dan macam mana untuk memastikan the PFR level is low? First adalah during daytime, dia kena pendek, dan juga malam itu kena panjang. Bila malam itu panjang, when the night is longer, lagi banyak PFR akan ditukar kepada PR, menyebabkan the concentration of PFR akan low. Itu in term of malam. How about in term of siang? Sebab siang ni tetap akan ada, dia tetap akan menghasilkan PR, dia tetap akan menghasilkan PFR kan. So, macam mana nak menghasilkan kurang PFR? Kita pendekkan the daytime. So, basically, the daytime should be shorter because we want to produce less PFR. Because kalau PFR banyak sangat,
Dia akan prevent flowering. That's why bila this concentration of low, barulah plant boleh flower. Barulah this short day plants can flower. Only when it has shorter daytime ataupun shorter light presence. Okay, below than the critical dark period. Okay, inilah dia. Plant akan flower when plant that flower, apa itu short day plant? Plant that flowers when exposed to the continuous darkness is longer than critical dark period, ataupun bahasanya dia akan exposed to the shorter light period. When exposed to the shorter light period, okay, boleh juga. Up to you lah you nak guna mana. Because kalau you tengok, kalau in this gambar rajah yang diberikan, bila plant itu expose kepada shorter light period, means that dia akan kurang PFR dihasilkan. Dan bila panjang pula dia punya waktu malam, lagi banyak PFR ditukarkan kepada PR. These two akan reduce the concentration of PFR. Now PFR tak boleh cannot inhibit flowering. So plant akan flower. Tetapi kalau you tengok gambar sebelah, ini pula, bila siang itu panjang, plant ni memang short day plant. Dia memang, dalaman dia memang memerlukan cahaya yang tempoh cahaya yang kurang dan tempoh malam yang tinggi, yang panjang. Okey, bukan sebab apa, memang plant itu sendiri the plant itu sendiri yang macam tu. You tengok pula yang dekat tepi ni. Ini apabila plant itu dia tahu dia memang memerlukan siang yang pendek. Tetapi bila you expose kepada cahaya dalam tempoh lebih daripada critical dark period, okay, let's say critical dark period adalah 12 hour contoh. Okay, now you boleh tengok sekarang, bila dia expose lebih daripada, let's say, terlebih 4 jam, you tengok plant takkan flower. Kenapa plant tak flower? Because pada ketika ini, okay, lagi banyak PFR dihasilkan. Because PFR lagi banyak dihasilkan dan disebabkan malam itu pendek, what happen is that kuranglah PFR ditukar kepada PR. Bila kurang PFR ditukar kepada PR, apa yang berlaku ialah concentration of PFR akan tinggi. Dan kita tahu untuk short day plant, dalam short day plant ini, phytochrome farade PFR tadi dia akan prevent flowering. Bila dia tinggi sangat, okay, bila ada ramai yang suruh awak berhenti, awak akan berhenti. Sama juga macam plant ni. Bila banyak phytochrome yang akan somehow send the signal for the plant to stop to not flowering, plant itu tidak akan flower. Faham Okay, ini adalah kenapa. Alright, kenapa dia dia tak boleh flower. Now you tengok pula gambar rajah yang ini. Untuk gambar rajah yang ini dia agak special. First adalah dia expose to the light period yang pendek. Patutnya sekarang in this case memang akan kurang PFR dihasilkan. Okay? Memang ada low concentration of PFR. Tetapi cerita dia sekarang pada waktu yang dia tempoh kepada dark, pada ketika ini sepatutnya lagi banyak PFR ditukar kepada PR. Tiba-tiba kita tembak dengan torchlight. Bila you tembak dengan torchlight, apa yang berlaku ialah dia akan interrupt the continuous dark period. Dia kena continually dark period tu kena continuous. Bila you tembak dengan cahaya, pada ketika ini what happen is that somehow PFR tadi, okay, PFR tadi ditukar kepada PR kan? Okay, ini adalah ketika dark. During dark PFR ditukar kepada PR. Tetapi bila you tembak cahaya, what happen is that saya buat sini. PFR ditukar kepada PR in dark. Sepatutnya macam ni lah. Okay, this one let's say more than 12 hour. Tiba-tiba pada ketika ini awak tembak dengan cahaya, apa yang berlaku? Cahaya tadi ada red light. Bila cahaya tadi ada red light, apa yang berlaku? Dia akan diabsorb oleh this PR. Okay, dan dia akan tukar balik kepada PFR. Okay, ini adalah bila kita ada flash of light. Bila ada light. Bila you tembak cahaya, red light akan absorb oleh PR. Now PR ditukar balik kepada PFR. Now you boleh nampak apa berlaku sekarang ni, adanya increase of PFR concentration dekat dalam plant. Bila ada increase in the PFR concentration, dia akan prevent the plant from flowering. That's why sekiranya waktu malam itu di-interrupt oleh flash of red light, plant tidak akan flowering disebabkan ada slight increase of PFR yang akan prevent the flowering dalam this short day plant. Okay, inilah dia. The dark period akan interrupt because some PR are reconverted kepada PFR, in which PFR akan inhibit flowering. Okay, itu adalah konsep short day plant. Alright, faham